Syarikat swasta di Johor, khususnya di Iskandar, Malaysia, disaran untuk menawarkan gaji yang lebih baik kepada pekerja mahir dan profesional. Menurut Ketua Pengarah Unit Perancang Ekonomi, Datuk Seri Rahmat B.V. Yusof, ia bagi mengelakkan mereka berhijrah ke Singapura untuk mendapatkan gaji yang lumayan. Selain menggalakkan pekerja tempatan mahir untuk berkhidmat dalam negara sendiri.